Kempen pengosongan tangki septik ini diperluas bagi meningkatkan kesedaran pengguna pentingnya tangki berkenaan dikosongkan secara berjadual. Tangki septik perlu dikosongkan sekali dalam tempoh antara 2 hingga 3 tahun bagi mengelak ia mencemarkan alam sekitar, terutamanya sumber air. Menurut Timbalan Menteri Tenaga, Teknologi Hijau dan Air, Datuk Seri Mahzir Khalid, tangki septik perlu diselenggara mengikut jadual untuk memastikan sungai dan alam sekitar dipelihara daripada pencemaran. Satu lagi yang tangki di rumah dia saja. Yang tu yang kena kosongkan tu. Yang kita cadangkan beberapa tahun sekali dia kena kosongkan. Kalau tidak dia terlampau penuh dan dia boleh air itu boleh pergi dalam parit. Dan daripada parit pergi dalam sungai, kemudian sungai itu kita ambil pula raw water itu untuk jadi treated water, so mana ada polutan, ada pencemaran. Jelasnya, kempen kesedaran pengosongan tangki septik akan dibuat secara menyeluruh dengan tumpuan utama di kawasan kampung kerana penduduk masih menggunakan tangki septik. Beliau yang merasmikan kempen pengosongan tangki septik seberang perai Pulau Pinang berkata, peningkatan perkhidmatan pembendungan menerusi Indah Water Consortium Sdn Bhd, IWK, akan dibuat secara berperingkat. Kerajaan akan memberi tumpuan kepada kawasan yang padat penduduk, khususnya di bandar besar, diikuti pinggir bandar dan perkampungan. Covering dia, kita covering daripada bandar dulu, kemudian suburban. Suburban area. Dan sekarang kita pergi pada bandar yang second layer lah. Dulu mungkin kita ada Kuala Lumpur, Penang, Johor kah, kan? So kita pergi Melaka, kita pergi Negeri Sembilan, kita pergi Perak, Ipoh, kita pergi Alostar, macam tu lah. Ujarnya lagi, kempen kesedaran pengosongan tangki septik akan dipertingkat supaya pengguna lebih memahami kepentingan memelihara alam sekitar.